It's up off the bus, yeah. And God, a week ago, I'm a minor. Bayala, ting ting tola, best love. I am a policeman. And if you are never coming home, you're not alone. Twin Twinny mo susah sangat. Huh? Azim dua kali kenjap sikit dengan Bonnie. Rasa Azim boleh buat tapi tu Bonnie dia selalu dia tak boleh buka lampu so tak boleh tu. Bonnie. Sakit Afiq. Afiq ni buat apa? Nak baring. Afiq buat nak baring. Afiq buat nak baring. Tak suka bawa kena ni. And you don't have to do this.